Hai netizen, welcome to Lurzan Channel dalam info hiburan dan selebriti. Video ni Lurzan nak kongsikan kepada anda 10 artis Malaysia yang meninggal dunia di usia muda. Sebelum Lurzan teruskan, kalau anda belum subscribe dan suka dengan konten seperti ini, please subscribe dan tekan ikon loceng supaya anda tak terlepas video baru. Hani Mohsin, seorang selebriti yang popular di era 90-an dan pernah mengacarakan rancangan Roda Impian musim ke-7 hingga musim ke-11. Beliau juga pernah menjadi suami kepada Tatin Sri Tiara Jacqueline, namun mereka bercerai pada tahun 1998. Hani Mohsin meninggal dunia di usianya 41 tahun pada 25 Julai 2006. Kematian Hani disebabkan serangan jantung. Kejadian itu berlaku semasa beliau berada di KLIA2 sedang menunggu penerbangan ke Pulau Langkawi untuk bercuti bersama anaknya. Jenazah Hani Mohsin telah dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Hulu Kelang. Lurzan pasti ramai yang mengenali Acik Spin atau nama sebenarnya Abdillah Murad. Beliau meninggal dunia pada tahun 2010 di usianya 27 tahun. Acik meninggal disebabkan beliau terlibat dengan kemalangan ngeri di kilometer 14 Lebuh Raya, Kajang, Seremban. Acik menghembuskan nafas terakhirnya di tempat kejadian selepas mengalami kecederaan parah di kepala dan beberapa bahagian di anggota badan. Walaupun sudah hampir 10 tahun arwah Acik meninggalkan kita, namun sehingga kini masih ramai yang mendengar lagu-lagu beliau. Bagi mereka yang pernah menonton dan mengikuti rancangan Mentor, pasti kenal dengan penyanyi yang berbakat besar ini. Yani atau nama sebenarnya Siti Suryani Julkarim merupakan peserta Mentor musim pertama yang menjadi protege kepada Ningbai Zura dan berjaya mendapat tempat ketiga. Yani Mentor meninggal dunia pada 21 Mac 2010 di Hospital Kedingau Sabah. Sebelum itu, beliau telah terlantar sakit selama 4 bulan sebelum menghembuskan nafas terakhir. Beliau meninggal pada usianya 25 tahun disebabkan ketumbuhan pada paru-parunya. Arwah Yani telah dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Likas, Sabah. Din Bramboy atau nama penuhnya Mior Ahmad Fuad bin Mior Badri merupakan selebriti yang cukup terkenal sebagai seorang pelawak, pelakon, penyanyi, kartunis, penyampai radio dan pengacara. Beliau juga merupakan sahabat baik kepada Datuk Aznil Haji Nawawi. Din Bramboy meninggal dunia di usianya 43 tahun pada 2 April 2010. Kematiannya disebabkan demam denggi berdarah. Beliau dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Taman Ehsan, Gombak, Selangor. Faizal Yusof atau nama penuhnya Muhammad Faizal bin Yusof merupakan pelakon yang popular menerusi filem Blok 404, drama Manja Lara dan Adam Maya. Untuk pengetahuan anda, Faizal adalah bekas suami kepada penyanyi terkenal Siti Nordiana. Beliau telah meninggal dunia pada 1 Januari 2011 di usianya 33 tahun disebabkan serangan jantung. Dikatakan arwahyarham rebah ketika berada di dalam bilik air di rumah dan menghembuskan nafas terakhir di Pusat Rawatan Islam di Selangor. Faizal meninggalkan isteri keduanya Rosmunira Rashid yang mengandung 5 bulan pada waktu kematiannya. Jika anda pernah mendengar lagu Kembali Senyum, Izwan Pilos adalah penyanyi kepada lagu tersebut dan beliau juga merupakan abang kepada Ariel Pilos. Beliau meninggal dunia pada 21 Januari 2012 di usianya 32 tahun. Kematiannya disebabkan jangkitan virus kencing tikus serta jangkitan kuman lain di dalam darahnya. Jenazah arwahyarham Izwan Pilos telah dibawa pulang ke kampung halamannya di Jasin dan kemudiannya selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Kampung Palembang Gubah, Melaka. Pemergian Yus Jambu atau nama sebenar beliau Yusri bin Ido sangat mengejutkan ramai orang. Pelawak popular ini seperti tiada ganti kerana setiap lawak yang beliau sajikan sangat berlainan dari pelawak lain. Yus telah pergi meninggalkan kita di usianya 39 tahun. Pada 30 November 2015, Yus telah meninggal dunia di Hospital Selayang disebabkan sesak nafas. Jenazah Yus dibawa pulang ke kampungnya dan dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam, Kampung Nisam, Kangar Pelis.
Pada mereka yang pernah menonton drama Gerak Khas, pasti kenal dengan pelakon Nizan Ayub atau nama penuhnya Saiful Nizan bin Muhammad Ayub. Kemunculannya dalam industri seni menerusi pertandingan reality Pilih Kasih musim ketiga. Pelakon ini meninggal dunia disebabkan kegagalan buah pinggang akibat demam denggi. Beliau menghembuskan nafas terakhir di Hospital Sultanah Aminah Johor pada 6 Ogos 2018 di usianya 33 tahun. Arwah digebumikan di Tanah Perkuburan Pekan Layang-Layang, Johor Bahru. Abang Boce atau nama sebenar beliau Syed Umar Mokhtar Al-Jufri bin Syed Muhammad Rizwan Al-Jufri merupakan pelawak yang sangat disenangi ramai. Tapi sayang sekali, beliau telah pergi meninggalkan kita secara mengejut. Apatah lagi bila memikirkan usianya yang masih muda, iaitu 32 tahun. Abang meninggal dunia pada 10 Februari 2020 di rumah kediamannya di Gombak. Isteri arwah abang memberitahu bahawa abang mengalami sakit kepala dan demam panas sejak 2 hari sebelum kematiannya. Jenazah abang digebumikan pada hari yang sama di Tanah Perkuburan Islam Sungai Pusu, Gombak, Selangor. Selepas 2 minggu pemergian abang, kita dikejutkan pula dengan berita kematian Ashraf Sinclair, seorang pelakon dan pengacara yang popular menerusi filem Gol dan Gencu. Beliau telah meninggal dunia pada 18 Februari 2020 disebabkan serangan jantung. Ramai yang terkejut dan tidak sangka dengan peristiwa ini kerana Ashraf dikatakan seorang yang rajin bersenam dan beliau juga boleh dikatakan masih muda, iaitu berumur 40 tahun. Tapi itulah hakikatnya yang ajal tidak mengenal usia. Ashraf Sinclair telah dikebumikan di San Diego Hills, Jawa Barat, Indonesia. Okay guys, itu tadi beberapa artis Malaysia yang meninggal dunia di usia muda. Mungkin perkara ini kita boleh ambil sebagai pengajaran hidup, di mana mati itu pasti dan ajal tidak mengenal waktu dan usia. Bila-bila masa saja seseorang itu boleh ditarik nyawanya. Walau apapun, kita doakan semoga artis yang Luzon senarakan tadi tenang di sana dan semoga segala amalan mereka di dunia diterima. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ni, please like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video baru yang akan datang.